Dalam proses belajar membuat website ini, saya ingin menasihatkan anda supaya jangan takut untuk mencuba teknik-teknik yang saya ajarkan di dalam website ini, kerananya walaupun website anda telah disiarkan di dalam internet, tetapi mereka masih belum tahu lagi, tidak ada siapa yang tahu lagi URL yang mempunyai website anda ini. Walaupun memang website ini boleh dimasuki, boleh dilihat oleh siapa-siapa, tetapi siapa yang tahu website ini masih, saya rasa tidak ada orang tahu selagi anda tidak promosikan URL ini. Okey, jadi jangan takut untuk mencuba supaya anda boleh membuat website anda sendiri. Dan satu lagi, walaupun di sebelah kanan ini file-file ini tersimpan di dalam server anda di USA sana, di bangunan GDI, anda masih boleh melakukan apa sahaja kepada file-file di sini, sama ada anda ingin delete. Macam contoh latihan tadi kan, kalau saya nak delete, saya hanya perlu klik di sebelah kanan dan delete. Dia akan delete. Maksudnya di sebelah kanan ini, walaupun berada di tempat yang sangat jauh, tetapi hanya anda yang boleh mengawal apa yang berada di dalam server anda ini. Okay, jadi jangan takut untuk mencuba. Okey, video kita kali ini bagaimana saya nak memasukkan video daripada YouTube, okey, ke dalam website kita. Jadi kembali semula ke NVU. Ingat, apa-apa perubahan yang ingin anda lakukan perlu kembali ke NVU. Jangan buat perubahan di internet browser. Ini adalah IE, Internet Explorer. Anda tak boleh ubah apa-apa di sini. Okey, anda nak masukkan video ke, anda ingin delete ke, anda ingin tambah lagi, anda tidak boleh melakukan apa-apa di internet. Kalau boleh, dah tentulah Google akan mengamuk sebab website mereka mahal. Dan apabila kita boleh buka dan kita boleh alter, itu satu yang tak masuk akal lah. Jadi apa yang perlu anda lakukan, kembali semula ke NVU. Sekiranya saya ingin memasukkan satu video di bawah ini ke ataupun di sebelah kanan ini, perkara pertama yang perlu saya lakukan adalah saya suka masukkan table dulu. Insert table, masukkan, bukan masukkan meja lah, saya gunakan masukkan table ya. Insert table, saya masukkan satu table katakan. Okey, saya nak masukkan video di sebelah bawah ni. Jadi saya akan pindahkan table ini ke tengah. Lihat, dia sudah berada di tengah. Tetapi sekiranya masa mula-mula anda masukkan table ni, table ni berada di tepi dan dia sangat panjang, okey, seperti ini, anda cari 8 titik yang ni ya. Titik, kadang-kadang dia berada di sini, kadang-kadang dia berada di atas. Tidak mengapa walaupun di mana dia berada. Tarik kotak ini lebih kurang dalam 1 inci katakan. Okey. Dan pindahkan kotak ini ke tengah. Anda dah mungkin dah tahu kegunaan align center. Klik di align center. Tetapi jika masih juga tak nak ke tengah, kotak ni degil katakan, apa yang perlu anda lakukan, klik di sebelah kanan di dalam kotak ni, klik di sebelah kanan table cell property, pergi ke table. Table alignment ini anda tukarkan ke center dan apply, klik OK. Lihat, dia berada di tengah. Saya nak masukkan video di dalam kotak ni. Jadi katakan saya ingin mengambil video tersebut di dalam YouTube. Okey. Saya masuk, saya type YouTube. Saya mencari satu website mengenai ada yang sangkut paut, mungkin saya tekankan website. Saya ingin memasukkan video. Sekiranya saya ingin masukkan website ini katakan, saya klik di gambar website tersebut. Minta maaf, saya ingin memasukkan video. Okey. Apabila saya dah dapat buka video tersebut, saya pergi ke embed. Embed dalam bahasa Inggeris, embed bahasa Melayu dan bahasa Jawanya, maksudnya kita tanamkan. Kita tanamkan kod ini. Klik di embed. Apabila biru dah semua macam tu, tunggu sebentar. Dia ada perkataan loading tadi sehingga keluar gambar seperti ini.
dan buangkan include related video, masukkan show border. Okey, show border. Dan saya boleh pilih saiz yang saya kendaki, 500, 580, 660 pixel, 873 pixel. Mungkin 580 agak besar, kita boleh klik di sini. Dan kita boleh pilih border, iaitu sempadan ataupun frame. Kalau saya tekan orange katakan, lihat, sekarang dia sudah bordernya berwarna orange. Apabila saya sudah puas hati dengan setting tersebut, show border, color telah saya pilih, size pun telah saya pilih, saya klik lagi sekali di dalam embed, klik sebelah kanan, copy, saya pergi ke NVU. Ni ada satu kotak yang di mana saya ingin masukkan video tersebut dalam kotak ni. Pastikan cursor ini blink di dalam kotak. Tekan source dan saya nak pastekan HTML code dalam embed tadi di dalam source ini. Apa yang perlu saya lakukan hanyalah tekan control terlebih dahulu dan ketuk V sekali. Control V, ketuk sekali saja. Kembali semula ke normal. Anda lihat kotak, kotaknya seharusnya berbentuk begini. Dia telah membesar. Kalau kotak ini berbentuk macam ni, maksudnya cara anda memasukkan video adalah betul. Memasukkan kod embed tadi adalah betul. Jika kotak ni memanjang ke bawah, maksudnya anda tertekan V itu beberapa kali. Jadi sebab itu saya suruh anda tekan dulu control dan ketuk V sekali, iaitu control V. Saya tidak mahu anda menggunakan mouse untuk pastekan kod tadi, takut mouse anda bergerak dan kedudukan cursor tadi berubah. Okey, sekarang saya telah selesai memasukkan video. Dia tidak nampak di dalam NVU, tetapi apabila kita uploadkan ke domain, dia akan kelihatan. Jadi sebelum saya upload, ingat dia punya formula. Kita kena save dahulu. Saya ulang lagi sekali, ingat save dahulu. Lihat fail apa yang anda lakukan perubahan, fail latihan. Kembali semula ke FileZilla. Dia masih connect. Remote site masih di atas. Cari fail latihan, klik sebelah kanan dan upload. Apabila dia minta override, klik OK. Saya klik OK, tunggu sehingga transfer complete. Di bawah ni pun anda boleh tengok. OK, transfer complete. File transfer successful. Jika saya ingin check semula di dalam internet, saya pergi ke URL saya tadi, husnack.ws/latihan.html. Video tidak keluar, saya perlu refresh. Ingatkan step by step yang saya tunjukkan di sini. Lihat, di dalam internet telah ada website saya. Di dalam website saya telah ada pun video yang saya tanamkan tadi. Daripada sini orang boleh melihat video tersebut. Dan anda telah berjaya memasukkan video ke dalam website anda. Okey, selamat mencuba. Kita jumpa di tutorial.